Alhamdulillah. Hampir nak terlepas dah ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak mari kawasan ni. Kau lebar Tak payah suruh. Sekarang lebih kurang pukul 6. Lama tak berjalan di sini. Buat macam ada ikan. Tak try. Ada dua orang pakcik yang menjala. Kita ada pergambar. Ada. Kapang. Kita nampak tadi dia ni. Nimbu. Oh, geruk. Bismillah. Oh, pasoi. Aku ikan duri je. So. Oh, ikan raso. Air gelap. Aku rasa nak cuba. Oh, ikan bulang. Alhamdulillah. Ikan bulang. Banyak aku nampak tau. Alhamdulillah. Ikan bulan. Alhamdulillah. Oh, nampak dok. Alhamdulillah. Rezeki. Ikan ni tak nampak lagi, nak main. Alhamdulillah. Pak Eko, Masya Allah. Alhamdulillah. Oh, besar. Hampir nak terlepas dah ni. Rezeki. Tadi banyak lagi duk main ni. Terapok je timbul simpang tu terapok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki sebelum maghrib. Thank you.
tiba lagi. Kita tengok kawan dia kat mana lagi. Tempat buah ikan pulak kecil. Katanya sedap isi dia. Alhamdulillah. Cuba lagi. Dia jalan banyak-banyak eh. Ini kena 4 ekor je. Kena apa? Ada ikan dekat tengah tu nampak. Ni kawanan ikan bulang. Mari dekat sikit, mari dekat sikit. Ada. Pecah dia jala aku. Ya Allah, pecah dah rasa. Habis tali ya. Oh, gegor, nampak tak gegor eh? Taklah, dah pecah jala. Boleh kedap tu. Tak pakai lah. Pecah dah rasa. Kelepas dah. Asong oleh rasa. Bismillah. Air dalam ni. Ada dah. Oh, lepas tu. Ternyata pecah. Oh, apa tu? Allah, Allah, Allah. Lubang. Oh. Ni apa tu? Kesan dia keluar. Oh. Cuba lagi. Gini lah, habis tali gini lah dia. Kita kena ulu, ulu, ulu. Ulu dia kena. Ada tak? Oh, oh, ada, ada, ada. Oh, ada, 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 ada. Ada pula, pecah pula. Yalah aku kali. Ya Allah. Air dalam. Allah, Allah, Allah. Nampak, nampak, nampak. Yalah, nampak, nampak tali eh? Oh, tali ya. Allah, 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 Allah. Macam mana ya? Air laju ni. Kita biar dia letih dulu eh. Kita biarkan dia letih dulu. Kau tarik ni. Ni ada ke orang ikan bulang nampak tak? Allah, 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 Allah. Pecah jala aku. Ya Allah, rosaklah jala. Kena bawa jala kasar sekarang depan ni. Oh no no, kawan ikan. Ikan bulang, ikan bulang.
بسم الله توكل الله. بسم الله الرحمن الرحيم تتوكل. دي سايكو يا دي بسم الله لو اكو الحمد لله. الحمد لله بصو يا الله بصو خدي او اللي طاح صايح walaupun kita turun lewat pukul 6:30 pukul 6 tadi kalau ada rezeki nak. Terbaik. Tempat letak ikan kecil. Aduh. Oh. Lepas ni kena bawa usah sikit. Ah, tu dia. Alhamdulillah rezeki. Jom balik. Alhamdulillah rezeki eh. Ikan bulang. Kak sikit. Ikan bulang mau makan? Ha. Ha, semua masuk. Ha, rezeki hari ni. Wow. So. Lepas ni kena bawa jala kasar sikit. Alhamdulillah. Bolehlah. Kita akan bagi-bagi ke orang. Ataupun kita terang masuk lagi. Rezeki kita untuk ini eh. Yang menonton jangan lupa like, komen, subscribe. Jazakumullah khair.